Hi dears, good morning to all. Now it's time for reading. Come on, read with me. Double letter words. E. Seed. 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 Jeep. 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 Sheep. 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 B. E. B. B. E. B. Gr. E. N. Green. Gr. E. N. Green. Tr. E. Tree. Tr. E. Tree. S. E. C. S. E. C. K. E. P. Keep. K. E. P. Keep. B. E. P. Beep. B. E. P. Beep. B. E. T. Beat. B. E. T. Beat. F. E. D. Feed. F. E. D. Feed. F. E. T. Feet. F. E. T. Feet. Fr. E. Free. Fr. E. Free. D. E. P. Deep. D. E. P. Deep. H. E. L. Heel. H. E. L. Heel. N. E. Knee. N. E. Knee. N. E. D. Need. N. E. D. Need. W. E. D. Weed. W. E. D. Weed. S. W. E. T. Sweet. S. W. E. T. Sweet. Sl. E. P. Sleep. Sl. E. P. Sleep. T. E. T. Teeth. T. E. T. Teeth. Fr. E. Z. Freeze. Fr. E. Z. Freeze. Qu. A. E. N. Queen. Qu. A. E. N. Queen. R. A. P. E. Rupee. R. A. P. E. Rupee. Dears, once you finish reading all this, don't forget to send me a video. Thank you.